Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel. Hari ni saya berada di Pulau Tenggol ya sahabat. Saya ada trip ke laut, jigging, mencari target kami mencari ikan tenggiri. Tapi kami trip 2 hari 1 malam. Malam bermalam di Pulau Tenggol. Tanpa membuang masa, kita tengok apakah yang ada asyik untuk trip kali ini. Let's go. Lokasi kita orang akan camping pada malam ni. Kita camping kat Pulau Tenggol ya sahabat. Pulau Tenggol, negeri Terengganu. Oh, ni pemandangan daripada posisi kat pantai dia. Kita akan camping kat sana nanti, kat ujung. Ni punya pemandangan dekat sekitar sheli yang terdapat kat sini. Alright, let's go. Kita pergi mencari ikan. Jangan dong mati single. Ya. Baik, serai yang ke berapa belah ni? Oh, belah dah. Tak rekod. Mati. Tau tu, tu putih tu. Sagai. Oh, gerung. Itu cumi. Gerung. Cumi. Oh, cumi. So, oh, jadi. Saya sedap dah ni. Alah tekok sekarang. Mata cincin. Ha? Cumi lah. Sekarang laju lah. Masih nak sekarang laju je makan. Tenggiri. Alhamdulillah. Yeah. Terima kasih bang. Oh, hari ni ya. Alright. Okey, sahabat, inilah kita orang keadaan kita orang punya tapak camping untuk malam ni. Kita orang setting tadi dalam keadaan hujan lebat ya. Ni ada dua flysheet dan juga depan pantai box. Ni dekat Pulau Tenggol ni kita dah camping ni. Ni semua deretan chalet dari sana sampai sini. Ada bilik. Kita tak sewa bilik, saja je nak ke suasana camping ni. Kita tengok apa yang dia tengah buat. Oh, aduh. Masak benda. Macam atas. Siapa panggang ha? Kuih macam nasi kering. Makan berat tu dia lagi. Tak apa lah, boleh kacau. Kacau sikit, ada senduk kan. Kau rumah pun pegang baju. Boleh lah, okey lah. Kecil api. Kecil api, kau je. Dah. Kau sampai ke bawah. Bawa lah. Pegang tak boleh. Boleh lah, okey tu. Apa pun tak ada, macam tak ada api. Air. Macam tak ada air bro. Kau biar betul bro. Oi, kau isi air tadi. Awak kau bawa. Okay. Masak semula je awak lah. Tambah boleh tak? Malam ni berah gila. Oh, ni berah ni. Kala berah dah. Tambah tak kembang dah. Kita dah pilih kemenangan eh. Terus sekeliling kemah ni. Oh,
Sejuruh ada nasi ni dari padi lagi ni. Diploma apa? Masak nasi saja. Atas kepala aku. Laku dengan ni masak lagi mula. Mana habis? Habis kan habis? Senyap habis? Habis tidur. Mana dah habis? Apa cuci? Nasib masuk kali kedua dah ni. Kali pertama kita hantar ke dalam air. Alright, ini hasilnya. Ikan dah. Kita panggang. Panggang. Petai je tak ada. Eh, pralima ni jadi ni ya. Tu kan ni. Tak ada, tak ada bawa. Pralima. Biarkan. Tak potong ah. Kalau potong. Kalau potong. Ada ini juga. Ngam belum. Makasih ah. Tuh. Di kupingnya tu. Makan dalam hujan eh. Tak kesal sana ni. Makan al kadar je. Budu ada mak. Cermin tu. Tu sangat ada. Alhamdulillah. Naik buai abe. Naik buai ni. Bapa beh naik buai. Kau kena terang naik buai. Tu tu tu. Ni duduk tu pusing sikit. Bapa beh. Dia punya berayu dia beh. Laju eh. Aku kena tengah bunyi. Bapak dah. Dia kerja. Jahat buat. Aduh, beh tu. Lajak dia jauh. Nyasar lagi. Beh, dia tinggi tu. Wow. Kalau sikit boy. Selesa boy eh. Kau selesa gaya. Kejap, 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 kejap. Kejap, kejap, kejap. Kejap, kejap. Tak ada, tak ada, tak lupa, tak lupa. Kejap, kejap. Oh, senyap. Senyap tak ada kena. Ini. Saya lagi, saya lagi. Ini macam main bola tu tak? Tak ada lompok tak ada. Kalau panas ni kan? Dua bungkus. Ada ni. Hmm. Tak apa. Hmm. Tu ada ha. Dia tu memang ada perudang. Dia tu kon. Dia tengok macam melalai ikan je. Ha, tu dia orang datang. Oh, dia ikan ni. Oh, boleh. Hmm. Nah, ni tak ada apa nak buat. Merayap, merayap tadi. Oh, ini tu. Mana? Upai, upai. Upai duk, upai duk. Saja. Oh, anak bebe. Nak usahakan kamu punya penjara ni. Cuba keluar dadah tengah malam ya. Alik ya. Yes. Standby wawan. Standby. Kita terapak pagi dengan 3 hari esok kali. Kita pun malas. Pukul 11. Mereka buat telur dadar pula. Semua tu. Semua. Dia tebal sikit macam pizza. Macam boleh je kita ni. Bayang. Pecah hari 10. Telur dadar. Pecah hari 10 biji. Kita buat roti. Roti celup-celup kan. Goreng jatuh tu kan. Simpan untuk esok. Minyak. Panas. Ada. Ada. Oh, sudah. Oh, sudah. Sudah. Planta. Sudah. Kopi. Ha. Roti ni ni. Belum pula. Mau makan jelah kita kalau ni. Ni. Berada. Ha. Itu bagi telur pula. Oh, sana malam kita.
Abel dah setting nak tidur abel eh? Tak. Belum lagi? Belum. Belum lagi awal lagi abel tak? Tengok dekat TV. Tengok TV. Abel dah tengok TV eh. Oh, aduh. Oh, oh. Bola, bola. Tempat kita tidur eh. Kemah dia. Kadar dia tapi memang memang best lah ni nak suasana kan. Bo. Assalamualaikum dan selamat pagi. Hai geng, hari kedua. Hari kedua kami kat Pulau Tenggul. Kemah dah siap kemas dan kita nak pergi naik boat. Let's go. Kita tengok aksi hari ni. Cak ke ni? Wow. Aduh. Kena dah. Kena dah. Ada ni semua. Oh, api tu batu. Batu? Batu tu. Orang lokal ni? Popping. Juga apa? Tasik. You. Oh. Kasih ayu. Makan sup lah hari ni apa? Makan sup hari ni. Ho. Ayu tu. Eh, stop eh. Gila. Kasih. Bijak ngat. Kasih ayu bo. Nak ni kena kait mulut eh. Trofi. Pagi-pagi lah. Dah pagi hari mahayu dah. Huh. Eh. Tukar tangan. Ha, leh tak nampak pun. Oh. Oh. Macam mana ni? Ha? Macam mana? Boleh makan tak? Boleh makan eh? Oh. Ya, gelap banget. Terlantai. Kami adalah hilang malam kan. Ini tak sore malam. Perai. Layar. Bola asal dia. Oh, penuh. Jadi ingat. Bau nampak ngai dua hari macam mana. Balik ekor, banyak ekor. Kira ekor. Ha, ada. Ha, ni selor. Ho, bergili-gili. Oh, dia banyak ikan. Kejar. Buat rasa ni, buat rasa. Keselayar. Oh, tu nunjuk lah. Ebek ni. Angguk. Gerong. Gerong. Oh. Angguk. Bijak. Jangan gantung. Yes, alhamdulillah syukur. Naik pula lagi pinggir. Hoho. Aduh, mantap lah. Sendiri yang pertama. Setelah 2 hari.
Ini hasil berapa hari ni? 6 ekor tenggiri. Ini apa ni? Cuba apa bro? Belitung. Belitorado. Mahi-mahi. Ini? Black tip. Ini black tip. Oboh, yang inilah apa-apa. Ini kita tahu apa boleh. Mana? Ini, belak je. Belak je. Alhamdulillah, ada juga tenggiri. Eh, ikan ni nak bagi ke aku tak? Boleh kan? Haa. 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 Haa